Kuasa Isnin ini, Malaysia akan menyekat kemasukan pemegang pas jangka panjang dari India, Indonesia dan Filipina. Jelas Datuk Seri Ismail Sabri, sekatan bersifat sementara itu merangkumi kategori penduduk tetap, pemegang pas program Malaysia My Second Home MM2H dan ekspatria. Dulu kita benarkan. Tapi sekarang ini untuk ketiga-tiga negara ini juga kita tidak membenarkan. Expatriate. Semua expatriate termasuk EP1 professional yang memegang PVP ataupun professional visit pass juga tidak dibenarkan. Pass resident, pasangan kepada warga negara Malaysia serta anak-anak mereka. Baru 2-3 minggu lepas kita umumkan, kita benarkan. Dengan syarat mereka mempunyai pas jangka panjang dan mereka boleh memohon apabila tiba di negara kita selepas keluar daripada immigration. Untuk tiga negara ini juga kita tidak membenarkan. Turut disekat ialah pasangan kepada warga Malaysia dan anak-anak mereka serta pelajar dari ketiga-tiga negara berkenaan. Dalam perkembangan sama, kerajaan turut mengkaji sekatan terhadap pemegang pas jangka panjang dari negara-negara lain.